Alright guys, welcome back to my YouTube channel Sangka Ami. So semalam kita dah set up PC Nook dengan AJG. So macam saya kata semalam, ada barang yang tak cukup. Hari ni kita akan ke IKEA. IKEA bukan batu kawan, bukan IKEA KL, tapi IKEA mana? JB. Okay, kita nak beli meja. Lepas tu mungkin kita akan ke Plaza Pelangi and beli sedikit barang PC. Alright, sekarang kita akan bersama AJG. Tapi AJG dia wambat lah. Saya bangun awal, saya dah siap awal. AJG, saya dah siap baru dia suruh kejut. Salah, siapa hilangkan dah? Apa? Lampu apa? Penyapu, penyapu pula. Benda lah tu punya depan. Benda lah apa? Tu. Tu apa? Ayam baju tu. Ayam baju? Lambat, bising, membebel. So ya, yeah, jom kita pakai smart-smart sikit lah guys. Sebab nak pergi IKEA, selalu orang pergi IKEA orang OOTD. So ya, yeah, sini, sini kita. IKEA 5 minit je depan ni. Ni beria. Okey lah kan, sebab buat vlog kan, vlog aku bukan vlog hang. Alah. Masalah aku. Ui. Kena air liur budak tangan kau tau. Alright, sekarang kita pergi ke IKEA dengan menaiki Vapfire Iron Pro eh. Thank you Iron Pro bagi pinjam Vapfire. So, kita nak beli meja, saya punya meja, AJG punya meja. And then, Daddy Hoods pun ada kirimkan meja eh. Tapi dia lupa nak kirim duit eh, takpelah. Takpelah, nanti kita claim je lah tengah bulan nanti eh. So, IKEA tu berapa minit? 5 minit eh? 5. Alright, kalau... Eh, ni bukan Mak Di? Bukan, bukan, bukan. Dia ni. Dia ni punya kereta Mak Di eh. Mak Di ni lah. Loan. Oh, Mak Di loan dekat dia ni. Mak Di tak ada duit. Wah, serius Haji? Ya. Real story lah? Ya. Mak Di dah beli beg Gucci. Oh, dia ni jadi kanjur sekarang ni. Aku tengok story dia tekan minyak. Okay, so kalau saya memandu, jangan risau, saya akan memandu dengan penuh berhemah eh, pakai tali pinggang kereta. Alright, kita jumpa dekat IKEA. Kabus, agak berkabus guys. Sebab apa? Sebab memang masalah seorang orang yang memakai spek. Kita dah sampai dekat IKEA. So kita check out apa yang kita akan beli dan apa tengoklah apa yang kami akan beli. Okay? Kabus lagi ya. Wah, AJG datang dengan naik motor tu. Sir, what do you do for living? Kerja Singapura. Dah 3 tahun tak balik. Dah 3 tahun tak balik. Akhirnya boleh balik eh. Bini pun dah curang. Wah. Raya pun dah tahu lah. Oh, jadi cari bini baru ke? Kita dulu. Jom. Alright, so sekarang kita dah masuk kat dalam. Kita nak makan dululah. AJG pun dah lapar aje. Sebab tak makan lagi guys. Bangun tadi lepas zuhur. Lepas tu bersiap-siap, tak makan pun lagi, minum apa pun dok. Mungkin boleh pensan lah kalau berjalan cari barang tapi tak makan. So kita jaga kesihatan, kita makan dulu. Kita makan dekat IKEA lah. Kat mana nak makan? Sana? Okay, sana. Jom. Alright, ni sumpah first time saya makan kat IKEA. Saya tak pernah makan kat IKEA. So saya tak tahu pun kalau makan pun boleh guna troli ni. Unik, unik. Macam dekat sekolah dekat luar negara katik je. Jom kita pilih makanan yang nak dimakan. Yang pun ni je. Oh, elemen kek ni. Wah, wow, tak pernah nampak tadi. Nampak ni dah. Barang-barang Sweden kan? Tak pernah nampak. Sweden. Barang apa? Sweden.
Mungkin orang cakap pun meatball sedap. Sedap? Kita try meatball. Ni roti apa? Ni croissant. Cara sebut ni? Croissant. Croissant? Croissant. Bukan croissant. Bukan. Croissant? Croissant. Alright, sekarang kita dah ambil makanan. So, lepas makan baru kita akan cari barang lah. So, isi perut dulu kan. Alright, so yeah. Inilah pilihan makanan kita. Meatball. Sikit lasagna. Meatball. Ayam bakar Sweden dia. Oh, sebab tu dia besar. Nampak tak? Besar ni. Puas hatinya ni. Sos yang ladangnya daripada Sweden. Kopi pun ladang daripada Sweden ni. Sudu dibuat daripada kilang Sweden. Okay. Dan sama juga Tom. So, botol berapa lagi tadi? Botol dalam 66K lah. 66,000 lah. Sebab daripada Sweden lah. Jauh. Jawa. Tu telaga lah. Alright, so apa tunggu lagi? Kita makan dulu, okay? Jemput makan. A few moments later. So, I think this one is the best for me. Ni tau. Ni. Kau nak yang adjustment tu pun? Haa. Tidak rendah sangat eh? Haa. Macam rendah sangat. Sebab aku tinggi. Betul tak? Ya, kita try. Alright guys, so hari ni hari yang sangat bertuah bagi kami ya mai. Sebab hari ni launching meja terbaru daripada IKEA XROG. So kita berdapat tengoklah setup yang orang IKEA buat ni. So guys, sekarang saya rasa macam agak kepeningan lah. Sebab saya dah nampak meja ni pula. So, tak tahu lah nak pilih mana. Hai, macam mana lah. Ni lawa, yang tadi tu simple. Yang ni lebih ngam untuk gaming. So, tengoklah nanti saya beli yang mana. Kita check out nanti. So, ni meja untuk daddy. And then meja untuk saya pula dengan IGG. Ambil ni je lah. Dia eh? ROG X IKEA. IKEA. ROG X IKEA. So memang luck hari ni lah sebab datang-datang hari ni release meja terbaru. So kami adalah orang. Antara orang yang pertama akan pakai meja ROG X IKEA. ROG X IKEA. Okay guys, so kalau rasa macam malas nak duduk time main game, boleh berdiri sambil main game eh. Boleh berdiri sambil main game. Ha, dah lah rasa dah 12 jam kan duduk depan PC kan. Ha, berdiri pula okey. Tinggi ni ha, baik, boleh ejar. Kalau pendek ah, pendek sikit. Okey. So dia ada memori yang boleh simpan. Nombor 1 tinggi berapa, nombor 2 tinggi berapa, nombor 3 tinggi berapa. So inilah function and antara meja gaming yang paling tercanggih boleh gamer pakai. Terbaik ROG X IKEA. Alright guys, so sampai di sini saja vlog kali ni. Kita dah decide untuk ambil meja, dua meja tu, and then satu meja. Grippy eh. So satu meja yang elektronik tu untuk daddy, and then dua meja yang manual tu je. Kenapa tak ambil yang auto? Tak ada do. Tak ada do.
Alright, so nanti kita akan jumpa lagi dalam next vlog. Saya akan set up PC dan kita akan buat sekali dengan review spek apa yang saya pakai dalam PC setup tu. So jumpa dalam next video. Okay, bye bye.